Assalamualaikum dan salam sejahtera. PAS desak siasatan terperinci dakwaan PH terima dana Amerika. Presiden Institut Republikan Antarabangsa IRI telah mendedahkan bahawa Amerika telah menyalurkan bantuan kewangan melalui mereka kepada Pakatan Harapan. So, IRI, we had worked in Malaysia with opposition political parties since 2002. And guess whose funding we did it with? The National Endowment for Democracy. Because guess who wouldn't fund Democratic political party work in Malaysia? The USAID Agency for International Development and the State Department, because they said, you know, I think the reflection was, gosh, this is kind of a one-party system. This is a bad use of our funds. And two, Malaysia is kind of a valuable military partner. So for 15 years, working with NED Resources, we worked to strengthen Malaysian opposition parties. And guess what happened 2 months ago? After 61 years, they won. Not thanks to us, thanks to them. I visited and I was sitting there with many of the leaders, the new leaders of this government, many of whom were just our partners we had been working with for 15 years. And one of the most senior of them, who's now one of the people running the government, said to me, gosh, IRI, you never gave up on us even when we were ready to give up on ourselves, right? And we're sitting in the Prime Minister's office. Here we are. That's a tribute to them, not a tribute to us, but it's an example of playing the long game. And the reason I wanted to bring this up is the link. Siapakah RII dan apa bahayanya organisasi ini? Mana kita tahu bahawa IRI ini adalah satu institut yang dikaitkan dengan pemimpin-pemimpin parti Republican yang berpengkalan di Washington DC, yang mana ianya juga ada kaitan dengan dikatakan top US intelligence. Tapi bagi PAS, apabila IRI sendiri telah membuat satu confession, satu pengakuan bahawa mereka mempunyai kaitan, mereka memberikan pandangan, mereka memberi bantuan strategi dan juga dana kepada parti-parti politik pembangkang di Malaysia yang sudah tentunya bukan PAS. Jadi kami daripada PAS ini memandang ini suatu isu yang amat serius, yang mungkin boleh melibatkan atau menjejaskan kedaulatan negara dan juga keselamatan negara apabila ada suatu badan daripada luar negara yang mereka ini mengesahkan mereka memang bekerjasama dengan parti politik yang membentuk kerajaan persekutuan sekarang ini. Apatah lagi di dalam apa yang didedahkan ini juga, mereka mengatakan Amerika Syarikat, iaitu parti Republican yang menjadi kerajaan di Amerika sekarang ini, mengatakan bahawa dengan kemenangan parti pembangkang yang membentuk kerajaan pusat di Malaysia sekarang ini, ianya merupakan satu advantage kepada Amerika dalam trade war antara Amerika dan China. Walaupun Malaysia ini bukanlah besar sangat kepada mereka, ini adalah satu advantage kepada Amerika, kata IRI, dalam hubungan trade war antara Amerika dengan China. John McCain adalah salah seorang director dalam IRI, and beliau mengatakan bahawa the kemenangan PH di Malaysia will benefit US in trade war with China. That's very clear dalam laporan yang dibentangkan ataupun yang diberikan oleh IRI sendiri. So the main thing is for PAS, kita adalah satu parti yang dalam perlembagaan kita sendiri pun menjaga kedaulatan negara. Itu dalam kita punya struggle dalam constitution kita. Oleh sebab itu, kita menganggap ini adalah satu campur tangan yang amat berbahaya kepada negara, kedaulatan, our sovereignty dan juga our security. Dikatakan bahawa bukan saja bantuan dari segi strategi, dari segi moral support, but also dana politik. Ini jelas daripada Amerika. Kita tahu Amerika sebuah negara yang mungkin boleh menguasai negara lain. They are world police, polis dunia dalam apa juga bidang. Ini lebih mengancam daripada mungkin negara-negara Arab dan sebagainya. Yang kita tahu mereka bukan superpower, termasuk Arab Saudi sendiri. PAS mendesak agar siasatan terperinci dilakukan berkenaan dakwaan ini. Saya nak tambah dua perkara. Yang pertama sekali, kita mendesak supaya
dijelaskan tentang berapa jumlah dana yang diterima. Sebab pengakuannya ialah mereka menyalurkan dana kepada parti-parti pembangkang di Malaysia. Dan satu, kita juga mengharapkan suatu siasatan dibuat bagi mendedahkan semua penglibatan IRI ini dalam campur tangan politik dalam negara kita di Malaysia. Yang kedua, PAS kita mendesak kerajaan mewujudkan akta kawalan dana politik dan politik wang yang telah kita kemukakan sebelum ini, supaya semua perbelanjaan dan sumber-sumber parti-parti politik di Malaysia dapat diketahui oleh rakyat secara telus. Tidak ada sesuatu yang tersembunyi, dan kita bimbang ada pihak-pihak luar daripada negara kita yang mempunyai kepentingan tertentu menyalurkan kewangan mereka kepada parti-parti politik di Malaysia untuk mencapai hasrat mereka sendiri. Jadi hingga setakat ini kita tidak ada suatu akta yang mengawal sumber-sumber luar yang membantu parti-parti politik. Isu ini telah menjadi tular di media sosial. Ada di kalangan netizen yang mencadangkan agar akaun-akaun Pakatan Harapan dibekukan dan ahli-ahli parlimen dan ADUN Pakatan digantung tugas sehingga siasatan selesai. Sekian daripada saya, Haznizul bin Ahmad Syukri, melaporkan untuk TV PAS.